Bismillahirrahmanirrahim. Nama diberi Nur Bahirah Hazirah binti Sya'ari. Nur Bahirah Hazirah binti Sya'ari. Hari ini tajuk pidatonya adalah wanita anugerah terindah. Boleh dengar lah kan? InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, andai patah saya Raja Wali, bertongkat jua saya kemari, bukan untuk saja-saja berdiri, tetapi bagi membawa anda semua untuk sama-sama kita menghayati, memahami dan mendalami modul bicara yang berbunyi wanita anugerah terindah. Sekalung apresiasi saya ucapkan kepada saudari pengacara majlis yang saya hormati, Barisan Kombinasi Kehakiman Intelektual Permisi, tuan-tuan puan-puan hadirin yang dihormati, serta warga Don Demit yang saya kasih sekalian. Apa khabar warga Don Demit yang saya hormati sekalian? Alhamdulillah. Tatkala kita berbicara mengenai wanita, apa yang bermain di benak fikiran kita? Wanita. Seringkali kita mendengar wanita itu persisnya begini. Wanita itu dari tulang belakang lelaki. Wanita itu sayap kiri lelaki. Wanita itu lemah lembut dan kuat beremosi. Wanita itu kaum yang lemah. Tetapi sedarkah kita wanita yang lemah itulah yang diciptakan oleh Allah Ta'ala sebagai seorang ibu. Ibu yang mengandungkan kita selama 9 bulan dengan penuh segala kepayahan. Ibu yang melahirkan kita, yang berperang dengan maut untuk melahirkan zuriat, penyambung generasi manusia. Ibu yang menyusukan kita selama 2 tahun lamanya. Ibu yang mendidik kita, membesarkan kita dengan penuh kesabaran dan ketekunan. Dan ibu itulah yang doanya lebih makbul dari seorang bapa. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, tatkala kita berbicara mengenai ibu, saya teringat pada suatu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, apabila baginda Rasulullah ditanya oleh Muawiyah, "Ya Rasulullah, man abar? Siapakah yang patut aku berbuat baik?" Lalu Rasulullah SAW menjawab, "Ibumu." Lalu ditanya lagi oleh Muawiyah, "Lalu siapa ya Rasulullah?" "Ibumu." "Lalu siapa ya Rasulullah?" "Ibumu." "Lalu siapa ya Rasulullah?" "Ayahmu serta kaum kerabatmu." Begitulah Islam meletakkan darjat seorang ibu lebih tinggi dari seorang bapa dan yang lainnya. Lalu apabila dijelaskan dalam kitab Tuhfatul Ahwazi bijami' al-Imam Al-Tirmizi yang ditulis oleh Al-Imam Al-Mubarakfuri, bagaimana beliau menjelaskan ada 3 sebab mengapa Rasulullah menyebut 3 kali. Yang pertama ialah, antara sebabnya ialah yang pertama ialah kerana ta'abbul hamli, iaitu kepenatan dalam mengandungkan kita lah. Yang kedua ialah masyaqqatul wad'i, kepayahan dalam melahirkan kita. Yang ketiga adalah kenapa? Kerana ialah mihnatur ridha, iaitu ujian dalam menyusukan kita. Lalu nikmat apa lagi yang kita dustakan, wahai sahabat-sahabat? Dunia hari ini kita melihat ibu sudah lagi tidak dihormati oleh anak-anak. Yang mana ibu, kalau kita lihat di majalah-majalah, di surat khabar dan sebagainya, penuh dengan kederhakaan dan tidak menjaga hak-hak seorang ibu. Hari ini kita semua telah memiliki ilmu. Persoalannya, adakah ilmu itu telah kita aplikasi selaras dengan apa yang kita pelajari? Anda jawab. Tuan-tuan hadirin hadirat yang saya hormati sekalian, selain daripada wanita itu sebagai seorang ibu, wanita itu juga berperanan besar sebagai penyokong bagi suami ataupun tulang belakang seorang suami. Hal ini tidak boleh dipisahkan, saling melengkapi antara satu sama lain. Ibarat isi dan kuku, ibarat irama dan lagu, tidak boleh dipisahkan. Bagaimana kita lihat junjungan kita Nabi SAW bersama istrinya Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid. Bagaimana Siti Khadijah mengorbankan segala harta kekayaan dunianya hanya untuk perjuangan Rasulullah SAW. Tatkala kita berbicara, tuan-tuan dan puan-puan, mengenai kehebatan wanita, ada suatu perkara yang mana hebat juga wanita, tapi hebatnya bagaimana? Hebatnya dalam melemahkan lelaki.
Tak kira dari golongan bangsawan hinggalah ke rakyat bawahan, semuanya sama tapi situasinya berbeza. Saya bagi contoh pada tahun 1986, bagaimana di Filipina Presiden Ferdinand Marcos yang mana telah dijatuhkan oleh siapa? Oleh rakyatnya. Di mana? Di jalan raya. Kenapa? Pemborosan yang berlaku oleh istrinya yang memboroskan harta rakyat jelata. Begitu juga yang berlaku di Tunisia pada tahun 2011. Bagaimana Presiden atau Perdana Menteri Ben Ali dijatuhkan oleh rakyat jelata. Di mana? Di jalan raya juga. Oleh kenapa? Puncanya adalah kemarahan rakyat yang meluap-luap kerana pemborosan yang berlaku oleh istrinya. Oleh sebab itu saya kata, isteri ini juga peranannya besar dalam melemahkan kaum lelaki. Kalau kita tengok ramainya, adanya puncanya, kenapa lelaki di lembah kebinasaan, di lembah neraka jahanam, puncanya adalah juga sebab wanita. Apabila seorang ayah tidak menegur istrinya dan anak perempuannya dalam soal penutupan aurat dan sebagainya dan mendidik dengan sempurna. Apabila seorang abang tidak menegur adik perempuannya yang bermaharaja lelo, kata tidak menutup aurat dengan sempurna dan tidak mendidik dengan mengikut ajaran yang sempurna, lalu mereka terjun ke lembah kebinasaan di akhirat kelak. Tuntasnya, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, jika kita ni seorang perempuan, haruslah kita menjaga maruah diri kita, maruah agama kita, maruah keluarga kita demi kesejahteraan dunia dan akhirat. Dan jika kita seorang lelaki, peliharalah diri kita dan juga hargailah kaum hawa di sekeliling kita. Semoga kita tidak terjun di akhirat kelak, terjun ke arah ke neraka jahanam. Yang mana kepada kita tahu, lelaki dan perempuan haruslah bergandeng bahu. Bak kata patah Melayu, yang ringan sama dijinjing, yang berat sama dipikul, hati gajah sama dilapah, hati kuman sama dicicah, gunung sama didaki, kelurah sama dituruni. Semoga kita dapat membentuk generasi yang gemilang, cemerlang dan terbilang pada generasi akan datang. Itu saja dari saya. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.